Ini ke Malaysia? Kami bertiga, saya, Nadia dan Aisyah adalah pelajar Arab di sebuah universiti yang merancang satu pengembaraan besar ke tiga negara Asia sebagai hadiah meraihkan graduasi kami yang bakal tiba. Matlamat utama kami sebenarnya adalah China dan Korea Selatan. Malaysia hanyalah destinasi sampingan. Ibaratnya, alang-alang sudah berada di rantau itu. Kami singgah sahajalah. Namun, bertentangan dengan jangkaan, perjalanan kami di China dan Korea penuh dengan kekecewaan terhadap negara-negara yang sangat kami impikan itu. Pengalaman kami berakhir dengan keletihan dan rasa terkilan. Disebabkan terlalu penat fizikal dan mental, kami menamatkan persinggahan di Korea lebih awal dan terbang ke Malaysia, negara yang kami tambah sekadar penukup jadual perjalanan. Mesti sama saja dengan tempat lain fikir kami semasa dalam perjalanan ke sana skim sangkaan yang kami bawa tetapi alangkah terkejutnya kami apabila kehidupan seharian di Malaysia memberikan kejutan budaya yang hebat dan rasa kagum ini ke Malaysia seterusnya satu kejadian telah menggoncang hati kami Malaysia bertukar menjadi tempat istimewa yang membuatkan kami menitiskan air mata kegembiraan dan kesyukuran apa sebenarnya yang kami lihat dalam kehidupan rakyat Malaysia yang begitu mengejutkan dan mengapa negara ini menjadi begitu istimewa buat kami biar saya kongsikan kisah kami semasa hari graduasi semakin hampir kami bertiga sepakat untuk mencipta kenangan terakhir bersama jarang dapat peluang trip graduasi jadi aku nak pergi tempat istimewa cadang Nadia dengan ceria kami adalah pelajar yang tinggal di negara Arab. Banyak susah senang kami lalui bersama sepanjang pengajian. Selepas tamat belajar, kami akan membawa haluan masing-masing. Jadi, perjalanan ini sangat bermakna. Apa kata kita ke Asia? Cadang Aisyah, matanya bersinar-sinar. Asia mempunyai sejarah panjang, budaya yang kaya dan banyak tempat menarik bertaraf dunia. Kami yakin pengalaman di sana pasti indah. Aku nak sangat pergi China, jawab saya pantas. China negara dengan ribuan tahun sejarah. Runtuhan purba dan budaya tradisional masih terpelihara. Terutamanya tembok besar China yang sudah lama saya idamkan. Dapat berjalan di tempat yang selalu saya lihat dalam buku dan filem bagaikan satu mimpi. Selain itu, ada kota larangan tentera teracota di Zian dan taman-taman di Suju. Banyak sangat yang boleh dilihat. Kalau macam tu, aku pilih Korea Selatan tegas Aisyah. Korea sangat popular di seluruh dunia sekarang. Drama Korea, K-pop, fashion dan produk kecantikan semuanya nombor satu. Aisyah sangat meminati drama Korea dan impiannya adalah untuk merasai makanan Korea yang asli serta melawat lokasi penggambaran drama kegemarannya. Budaya tradisional mereka juga nampak menarik. Pemandangan indah di Pulau Jeju dan Istana Gyeongbukgung adalah tempat yang kami ingin lawati. Macam mana dengan aku? Nadia kelihatan ragu-ragu tetapi memberi cadangan. Alang-alang dah ke Asia. Apa kata kita singgah sekejap di Malaysia? Boleh juga, saya bersetuju. Tapi Malaysia tu macam persinggahan sajalah kan? Aisyah mengangguk. Betul. Gambaran aku tentang Malaysia cuma pulau dan buah-buahan. Jujurnya aku tak berapa tertarik. Betul. Betul. Aku pun tak terfikir makanan yang ikonik macam di Korea atau China sejarah dan budaya mereka pun rasa macam tak sekuat dua negara tu tambah saya tapi kenapa tidak kata kami sesama sendiri dah ada di Asia pun sebelah-sebelah laut saja singgah sajalah begitulah kisahnya kami memutuskan untuk tinggal sekejap sahaja di Malaysia pada penghujung perjalanan Fokus utama tetap China dan Korea. Malaysia hanyalah bonus. Jadi laluan kami, China, Korea dan akhir sekali Malaysia. Untuk melancarkan perjalanan, kami bahagikan tugas. Saya uruskan tempahan restoran, Nadia uruskan hotel dan Aisyah uruskan pengangkutan. Bila semua dah siap, kami terbang dengan penuh teruja. Dari tingkap kapal terbang, kami nampak bangunan pencakar langit yang tak berkesudahan. Akhirnya, sampai juga kita di China. Kami mendarat di lapangan terbang Beijing dengan gembira. Selepas imigresen, kami keluar dan disambut oleh bandar Gergasi. Lain betul besarnya China ni, Nadia ternganga. Kami naik teksi ke hotel, daftar masuk dan bercadang untuk berjalan-jalan. Tapi, baru sahaja melangkah keluar, dahi kami berkerut. Kejap, ada bau busuklah, rungut Aisyah sambil menutup hidung. Seluruh kawasan itu diselubungi bau pelik. Bau asap bercampur bau sampah yang masam. Di tepi jalan, longgokan beg sampah bertimbun dan baunya dibawa angin. Kami nak berjalan lagi tapi tak sanggup. Balik jelah ke Luna dia bau dan kesesakan orang ramai membuatkan kami rasa realiti sangat berbeza dengan imaginasi kami tentang China. Keesokan harinya, untuk ketembok besar impian saya, kami naik kereta api laju China. Katanya teknologi paling moden. Lagi laju dari mana-mana tren, kata kami teruja. Tapi bila sampai stesen, punah harapan. Platform sesak tiada siapa beratu. Bila tren sampai, semua berebut naik. Bila dah duduk, kami hampir tak boleh bernafas dalam gerabak. Ada sisa makanan di sekeliling kerusi. Botol kosong dan tulang ikan bersepah di lorong jalan. Ada yang merukuk tanpa rasa bersalah. Budak di belakang melompat atas kerusi dengan kasut dan lelaki sebelah kami bercakap telefon kuat-kuat. Inikah kereta api laju betaraf dunia? Kami bertiga berpandangan, tak terkata. Kami tahan saja perjalanan itu. Bila sampai di tembok besar, memang pemandangan cantik. Struktur gegasi bersejarah itu menakjubkan. Tapi keindahannya tertutup dengan lautan pelancong yang menjerit-jerit dan sampah sarap. Kami tak dapat ambil gambar dengan elok. Lebih teruk pelancong tempatan tenung kami macam haiwan pelik dan ambil gambar kami curi-curi tanpa izin. Aku tak nak dah duduk Cina, bisik Aisyah. Jurang antara harapan dan realiti buat kami sangat sedih. Tapi aku yakin Korea mesti lain, pujuk Nadia. Semangat kami pulih sebab drama Korea dan K-pop. Kami anggap orang Korea sopan dan beradab. Mungkin Korea destinasi impian kami. Aisyah teruja dengan ziarah kepop dia. Bila sampai Seoul, bandar terang benderang dan hidup. Wah! Macam dalam kedrama betul. Aisyah seronok sangat, tapi sekejap saja gembiranya. Kami naik teksi ke restoran terkenal. Pemandu tanya dengan senyuman kalau kami pelancong. Ya, kami teruja nak makan, jawab Aisyah. Rupanya senyuman itu ada makna lain. Pemandu bawa kami pusing jauh dan caj harga melampau. Ini harga biasa, tekannya. Kami terpaksa bayar walaupun tahu ditipu. Masuk restoran, sambutan hangat. Tapi bila kami cakap nak makanan tanpa babi, halal, muka staf berubah. Apa guna datang Korea kalau tak makan samgi opsal, perut babi? makan sajalah sedap ni semua orang Korea makan rasa macam dimaki walaupun kami jelaskan tentang agama mereka tetap paksa makan babi kurangnya rasa hormat pada budaya dan kepercayaan kami sangat menyakitkan hati kami nak keluar tapi mereka halang dan suruh bayar pesanan yang kami tak makan jangan main-mainlah kami takkan bayar. Jerit Aisyah marah sambil keluar. Di luar pintu, Nadia tiba-tiba menangis. Aku penat. Lama kita bersedia untuk ni. Dengan hati berat, kami naik kereta api ke destinasi seterusnya. Tapi dalam tren Korea pun, ada sampah ditinggalkan, ada orang buka kasut, dan remaja pasang lagu kepuk kuat-kuat tanpa fon telinga. Kenapa tak ada orang teguh? tanya kami. Biseng sangat. Mesti sama saja di Malaysia nanti, kata Aisyah dengan letih. Kami dah putus harapan. Jurang antara impian dan realiti buat kami mengeluh panjang. Kami dah penat sangat. Tiada lagi rasa teruja untuk destinasi terakhir, Malaysia. Kami takut nak berharap. Mesti jalan penuh sampah, orang biseng, tak ada adab, fikir kami semasa kapal terbang mendarat. Tetapi, sebaik sahaja menjejakan kaki di lapangan terbang di Malaysia, KLIA, kami rasa ada yang lain. Pertama, kami terkejut dengan senyuman orang ramai. Staf lapangan terbang dari imigresin sampai kasta menegur kami. Selamat datang ke Malaysia. Ada kehangatan dan keikhlasan dalam senyuman mereka yang kami tak rasa di dua negara sebelum ini. Di China dan Korea, pegawai macam rubut atau masa muka, tapi di sini kami dilayan macam tetamu istimewa. Lapangan terbang bersih dan teratur. Bila ketandas, kami kagum sebab bersih dan ada paip air, bidet, benda penting untuk kebersihan kami sebagai Muslim. Betul ke ni? kita di Malaysia ke? Bisik saya pada diri sendiri depan cermin. Orang beratur senyap di tempat teksi. Tak ada tolak menolak, tak ada potong barisan. Bila sampai hotel di Kuala Lumpur, staf sambut dengan senyuman asli. Selamat sejahtera, Puan. Selamat datang. Terasa keramahannya. Maaf bertanya, Puan bertiga Muslim K, tanya resepsionis dengan sopan Kami terus berdebar Di China kami dipandang pelik Di Korea kepercayaan kami dipelikihkan Adakah akan jadi masalah di sini Kami dah bersedia nak marah Tapi staf itu senyum dan berkata Saya cuma nak maklumkan Kami ada surau kalau puan perlukan Dan kami juga ada senarai makanan disahkan halal dalam menu kami beritahu saja apa yang Puan perlukan. Mereka terima kita, suara Nadia bergetar. Matanya bergenang air mata. Seronoknya. Kat negara lain rasa macam kita ni dipinggirkan. Tapi di Malaysia, mereka terus hormat kita. Aisyah pun menangis senyap. Nampak keadaan itu, staf tak terkejut. Sebaliknya hulurkan tisu dan kunci bilik dengan wajah risau. Rehatlah dulu ya. Keprihatinan ringkas itu menyentuh hati kami. Air mata ini air mata lega. Tak sangka jumpa layanan macam ni di Malaysia. Luka di hati kami perlahan-lahan sembuh di dalam bilik. Lepas bertenang, kami lapar. Jom makan kat luar, ajak Nadia. Walaupun hotel ada makanan, kami nak cuba luar. Masih risau kalau kedai kotor atau layanan kasar macam di China dan Korea. Redah sajalah, kata kami. Bila keluar berjalan di kawasan Bukit Bintang dan KLCC, kami terkejut. Eh, bersihnya tempat ni, tegur Nadia. Tak ada sampah bersepah di kaki lima. Pokok-pokok hiasan teratur kami jumpa satu restoran yang nampak elok. Masuk saja, terus disambut. Selamat datang. Ada makanan yang kami boleh makan? tanya saya. Ada puan. Kami banyak hidangan daging. Nak cuba sup tulang? Ini sup daging lembu yang popular di sini. Tak ada babi. Memang daging lembu dan rempah saja. Terang pelayan dengan sabar. Saya cuba sup tulang itu. Sup panas dan daging lembut rasa macam memeluk lidah saya. Sedapnya. Setiap hirupan bagi rasa gembira. Mata Nadia dan Aisyah bersinar bila makan. Di Korea susah sangat nak makan, tapi di sini senang dan sedap. Lepas makan, kami singgah kedai sebaneka seperti tujuh iliden atau kekemat. Rak besi, barang tersusun. Saya beli snek, juruang siap tunduk sikit dan cakap, terima kasih. Datang lagi ya. Esoknya, kami naik bas premium untuk ke tempat peranginan di luar Kuala Lumpur. Kami sangka akan kucar kaci. Mesti sesak dan bisengi, kata Aisyah. Tapi bila sampai terminal, kami kagum. Orang beratur elok. Tak berebut. Orang yang ada beg besar letak tepi supaya tak halang jalan. Budak-budak dipegang mak ayah, tak berlari-lari. Masuk dalam bas. Sejuk dan bersih. Tak ada bau. Semua senyap. Penumpang bercakap bisik-bisik saja. Yang cakap telefon pun perlahan suara. Macam bukan tengah terada. Macam tengah rehat. Nadia bersandar di kerusi. Di China dan Korea, perjalanan buat stres. Di Malaysia, perjalanan itu sendiri adalah rehat. Kami sedar, disiplin dan timbang rasa rakyat Malaysia pada orang lain yang buat pengalaman ini indah. Kami makin kagum dengan sikap rakyat Malaysia bila kami sesat masa jalan-jalan di bandar. GPS telefon saya rosak. Macam mana ni? Kami risau sebab pengalaman di negara lain orang buat tak tahu saja. Seorang makcik perasan kami. Adik-adik UKK? -adik okay Nak ke mana? Tanyanya lembut. Bila kami beritahu destinasi, dia senyum. Jauh sikit tu, jalan pun berbelit mari makcik temankan. Dan dia betul-betul jalan dengan kami sampai ke tempat itu. Dia tak minta balasan pun. Ya Allah, ada juga orang sebaik ni, kata Nadia Sebak. Satu malam, ada masalah dengan hotel yang kami nak pindah. Katanya penuh dan sistem silap. Kami panik, tapi staf resepsi tenang dan senyum. Jangan risau puan saya carikan tempat lain. Dia telefon hotel-hotel lain, cari bilik, dan dia sendiri yang tolong tempah untuk kami. Barang puan banyak ni, saya tolong panggilkan grab sekali, tambahnya. Sampai kami naik kereta, dia berdiri di luar melambai. Jaga diri ya. Kenapa mereka baik sangat? Soalan tu berulang-ulang dalam kepala kami pernah sekali dalam tren LRT yang penuh. Saya duduk, lepas tu ada warga emas masuk. Saya baru nak bangun bagi tempat duduk, tapi seorang lelaki Malaysia di sebelah saya dah bangun dulu. Duduk sini makcik, katanya dan cepat-cepat berdiri. Awak sajalah duduk, kata saya pada dia. Tak apa puan. Puankan tetamu di sini, dia senyum. Saya terkejut. Rupanya jadi baik ni bukan benda pelik di sini. Ia normal. Memang sifat semula jadi mereka untuk ambil berat. Semasa jalan di taman, mungkin taman KLCC. Aisyah tercicir sapu tangan. Seorang budak kecil berlari kutub. Kakak, jatuh ke? Budak tu hulu sambil senyum dan lari balik kat mak dia. Dulu kami dah jadi tawah hati dan curiga dengan orang sebab pengalaman buruk. Tapi di Malaysia, hati kami perlahan-lahan jadi lembut. Kepercayaan kami pada kebaikan manusia kembali. Malam terakhir, kami naik ke rooftop bar untuk tengok pemandangan Kuala Lumpur. Lampu bangunan pencakar langit macam belian bertaburan dalam gelap. Cantik sangat. Bangunan dan jalan raya sangat teratur. Ingat tak kita cakap Malaysia ni tempat singgah je? Tiba-tiba Nadia bersuara sambil tengok lampu. Saya senyum. Ya, tapi sebenarnya inilah highlight trip kita. China dan Korea sepatutnya jadi watak utama. Malaysia cuma pelakon tambahan. Tapi terbalik jadinya. Malaysia yang bagi kami kebahagiaan sebenar. Kebersihan tempat yang kami pergi. Makanan sedap, sistem teratur dan paling penting kehangatan kasih sayang rakyat Malaysia Mak cik yang tolong kami staf yang cari hotel lelaki yang bagi tempat duduk dan budak yang pulangkan sapu tangan Hati kami penuh rasa syukur Aku tak nak balik lagi kata Aisyah sedih Kita datang balik setiap tahun Ya tiap-tiap tahun kita akan balik Malaysia Janji ya, kami semua setuju. Semasa kapal terbang berlepas balik ke negara kami, saya jenguk tingkap, memerhati lampu-lampu Kuala Lumpur. Nasib baik kami kena Malaysia. Kami tak pandang dia sebagai tempat persinggahan lagi. Ini dah jadi tempat istimewa kami. Kami kotakan janji. Setiap tahun kami kembali kami teruka keindahan Pulau Langkawi, ketenangan Pulau Perhentian dan kesejukan Cameroon Highlands. Setiap kali datang, ada kejutan baru. Tapi yang tak berubah adalah apa yang kami rasa masa mula-mula jejak kaki dulu, kebaikan tulus ikhlas rakyat Malaysia yang mengubati hati kami dan mengajar kami bahawa masih ada tempat dan orang yang indah di dunia ini.